pelajar. Uh, sekarang uh, pelajar lihat uh, tayangan video yang uh, cikgu sediakan. Inilah tapak kajian ya yang akan kita pergi sekejap lagi. Uh, ini adalah muara Sungai Keluang. Ini daripada laut. Okay, kawasan ini kita akan uh, teroka is sekejap lagi ya. Ini laut lepas ya laut Cina Selatan. Muara. Okay kat sini air sangat deras ya. Ombak akan bergerak ke arah sini ya. Baiklah, uh, daripada tayangan tadi, pada pendapat pelajar-pelajar, uh, apakah spesies yang paling banyak, ya? spesies paya bakau yang tumbuh di muara sungai Keluang? Ya, yes? nak cuba? Uh, Aidy? Ya? Yeah? Uh, Ula? Hmm, sorry, uh, Avicenia sp. Yeah, ya, Avicenia sp. Kenapa agak agaknya Avicenia sp? sebab ada pertembungan ombak dengan muara sungai. Ah ha, ya betul. Ha, sebab kalau kita jawab sonetia, sonetia seperti pelajar telah belajar, eh, kita pun telah belajar dalam uh, tajuk pengkolonian ya. Sonetia ni spesies yang hidup di kawasan muara eh, sungai ya, pertemuan muara sungai. Jadi avicinia ni spesies pertemuan antara ombak daripada laut lepas ke muara sungai. Okey bagus. Ah uh, Adifah Ika boleh duduk. Baiklah. Uh, bagaimana agaknya ya? Bila kita lihat tadi ya, kawasan ini, ini dia ya. Sorry ya. Ini dia. Kawasan ini sangat banyak uh, tangan video tadi ya. Agak-agaknya lah ya sebab kita belum lihat lagi keadaan sebenar pada pendapat pelajar lah agak-agaknya spesies apa yang paling banyak di sini uh, tadi Adi dah jawab spesies Avicennia ya. kenapa agak-agaknya spesies ini banyak uh, tumbuh di kawasan ini Um, kerana di situ tempat penjumpaan ombak daripada laut Cina Selatan hmm. dengan muara sungai. Jadi terdapat banyak pengumpulan lumpur menyebabkan hmm. tidak sesuai untuk pertumbuhan Sonneratia sp. Ya, bagus siap apa tepat. Baiklah. Apakah agak-agaknya ya ciri penyesuaian pada uh, spesies Avicinia sp tadi menyebabkan dia boleh tumbuh dengan banyaknya di sini? Uh, tadi ID kata Sonneratia pada bulannya, Kenapa Sonneratia tak ada kat sini? tentulah pokok avisinya SP ini mempunyai ciri-ciri uh, yang khusus uh, menyebabkan dia boleh hidup dengan uh, jayanya di sini. Okey, ada yang nak cuba jawab? Ya, yeah. Zulaika, uh, spesies avisinya ini mempunyai beberapa ciri penyesuaian hmm. yang bolehkan dia hidup di kawasan pebakau. Contohnya, um, ia mempunyai akar yang tersebar luas hmm. untuk menyokong pokok uh, abisinya tadi yeah. dan um, akar penumbuh tofu untuk membantunya dalam respirasi. Okey, bagus. Uh, baiklah. Uh, cikgu nak pelajar-pelajar tambah ya uh, jawapan uh, Zulaika. Kita boleh jawab secara ramai-ramai. Zulaika kata kat situ uh, avicinia boleh tumbuh kerana avicinia mempunyai ciri-ciri penyesuaian yang khusus contoh yang Zulaika bagi mempunyai akar yang meluas ya meluas ni bahagian atas ke bahagian bawah di bawah lumpur di bawah lumpur untuk apa gag agak-agaknya untuk sokongan ya sebab di sini pertemuan ini adalah arah ombak ya ombak yang kuat membawa lumpur maka dia perlu sistem akar ya untuk dia mencekam dan lumpur dan akar pneumatofor seperti yang dinyatakan oleh Zulaika untuk Ah, ha, respirasi. Nanti bila kita ke sana kejap lagi, cuba ambil sampel akar pimatofo tu dan uh, kumpulan uh, yang ditugaskan nanti ya. Sila uh, lihat di bawah mikroskop bagaimana bentuk akar pimatofo itu menyebabkan boleh berlakunya pertukaran gas-gas respirasi ya. Baiklah. Okey, soalan akhir sekali ya sebelum uh, kita pergi ke bahagian ciri-ciri penyesuaian. Kenapa agak-agaknya pokok-pokok uh, bakau tadi ya seperti yang diceritakan oleh Zulaika ada akar-akar tertentu ni untuk apa? Ya. Hanif? Uh, Penyesuaian tersebut perlu bagi menyesuaikan diri dengan faktor abiosis yang berbeza. Ah ya betul. Menyesuaikan diri pokok bakau itulah ya. Penyesuaian diri pokok bakau itu keadaan faktor yang berbeza. Sebab uh, bila kita dah belajar, dulu kita dah belajar semasa peringkat-peringkat pertama pembentukan paya bakau, Avicinia ni peringkat yang paling kita awal. Kita panggil peringkat apa? peringkat, peringkat perintis. perintis ya. Selepas perintis? Ah, pe penyesaran. Selalunya selepas senoretia akan dihuni oleh spesies Ingat kita belajar dulu apakah bentuk akar yang ada pada spesies Rhizophora akar jangkang ya. Selepas akar jangkang untuk spesies berikutnya akar bane. Pokoknya berugera. Jadi ingat ya setiap peringkat sesaran cikgu nak nanti pelajar lihat bagaimana bentuk akar pokok reservoir SP bagaimana bentuk ya akar jangkang itu dia bermula di mana dan untuk apa. Ingat fokus utama kita kepada pembentukan paya bakau di akhirnya akan membentuk satu keadaan komuniti yang climax. Tanah yang lembut menjadi tanah yang keras. Bagaimana urutannya proses-proses itu berlaku dan tentulah ia melibatkan struktur akar. Ya, sebab struktur akar tadilah yang akan menyimpan apa? Asasnya tadi lumpur. Ya. Lama kelamaan lumpur itu akan ha, keras. Ya hari ini kita akan mengenal pasti apakah ciri-ciri penyesuaian ya yang ada pada spesies-spesies perintis dan spesies penyesap di hutan paya bakau di tapak kajian kita iaitu di Sungai Keluang dan juga Sungai Semerak. ya sebelum kita ke sana cikgu nak pelajar keluarkan lampiran satu yang telah cikgu edarkan tadi dan sila jawab ya soalan satu, dua dan seterusnya untuk ciri-ciri penyesuaian tersebut, baiklah kita bincangkan apakah lima masalah ya, yang, di, yang dihadapi oleh pokok-pokok bakau di habitatnya. Okey, masalah pertama, uh, Aina, kawasan tanah yang bertakung air menyebabkan ya. aras oksigen terlarut rendah. Okey, masalah kedua, Nabil, yang bagus. Disebabkan kawasan paya bakau ini adalah pertemuan antara air tawar dan air laut yang yang masin, yang menyebabkan persekitaran luar adalah uh, hipertonik terhadap sel akar. Jadi uh, air meresap keluar secara osmosis dan menyebabkan penyahhidratan. Okey, ciri ketiga ya Alia. Kawasan paya bakar terletak di pesisiran pantai. Ia terdedah kepada pancaran cahaya matahari yang terik. Hal ini menyebabkan kadar transpirasinya meningkat. Okey, ciri keempat ya Cikgu pilih Nur Auni kawasan paya bakau mempunyai tanah yang lembut dan berlumpur serta tiupan angin yang kuat jadi akan menyebabkan masalah kepada sokongan tumbuhan. Ya bagus. Akhir sekali cikgu minta Humaira ya jelaskan Humaira ciri keempat. Um, apabila biji benih ini jatuh ya. ia akan tenggelam dan mati dalam tanah yang lembut dan air yang bertakung. Ya betul. Uh, biji benih ini uh, apakah nama khas untuk biji benih ini? Um, vivi pariti. viviparity. Pariti. okey bagus kau biji ini uh, akan jatuh ya ke dalam lumpur. Jadi kejap lagi cikgu nak pelajar ambil biji tu bawa balik ke makmal kita akan lihat ya macam mana struktur khas pada biji itu menyebabkan bila dia jatuh dia tertanam ke atas di permukaan lumpur sebelum dia jatuh kita nak lihat apa yang berlaku semasa biji tadi masih lagi di pokok induk ya. Okey untuk uh, pelajar tadi lima orang tadi yang menjawab dengan jayanya cikgu ucapkan tahniah ya. Kita bagi tepukan. Okay. Baiklah kita akan bergerak sekejap lagi. Sebelum itu pelajar-pelajar telah pun ya, cikgu agihkan kepada lima kumpulan. Ketua kumpulan sila bergerak ke tepi kiri cikgu, ambil uh, nama kumpulan dan juga bakul ya. Sila bergerak sekarang. Baiklah. Kita akan menaiki bas sekolah ya. Bas sekolah yang tunggu uh, di pekarangan pejabat sekolah. Uh, sebelum itu ya cikgu nak uh, beri peringatan kepada pelajar sila naik bas dengan tertib tak payah berebut dan uh, elakkan berdiri di sana nanti setiap ketua kumpulan ya memain peranan penting uh, sila kenal pasti apakah yang telah kita pelajari secara teori dalam makmal tadi dan ambil setiap sampel untuk dibawa balik ke makmal baiklah pelajar boleh bangun dan kita bergerak keluar Murid-murid uh, uh, Cikgu percaya murid-murid tu dah pun ya melihat dengan sendiri uh, bagaimana ciri-ciri penyesuaian pokok-pokok uh, bakau yang berada di Sungai Keruang dan juga Sungai Semerak dan tentunya murid-murid uh, telah membawa uh, makmal ya sampel-sampel yang berkaitan dengan topik-topik yang telah ditugaskan. Jadi uh, Cikgu telah pun bagi ikut kumpulan pelajar di Kendaki siapkan. Uh, tugasan masing-masing uh, pelajar diberi pilihan ni sama ada nak siapkan dalam bentuk uh, persembahan uh, multimedia PowerPoint ataupun menggunakan poster. Dan nanti setiap ketua kumpulan akan bentang lah di depan ni. Jadi cikgu bagi masa 20 minit uh, pelajar boleh bekerja dalam kumpulan dan menyiapkan tugasan dari sekarang. lah pelajar-pelajar, uh, cikgu percaya pelajar-pelajar sudah pun ya menyiapkan tugasan untuk kumpulan masing-masing untuk tajuk yang telah diberi. Uh, jadi sekarang cikgu persilakan kumpulan R dahulu ya. Ya, yeah, uh, kumpulan R diketuai oleh uh, Nur Ain Wahidah. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada kumpulan R. Hari ini saya akan membentangkan salah satu daripada masalah yang dihadapi oleh hutan paya bakau. Masalah tersebut ialah keadaan tanah yang sentiasa bertakung air mengurangkan kandungan udara dalam tanah untuk respirasi akar. Terdapat tiga cara untuk mengatasi masalah ini. Cara yang pertama ialah pokok bakau mempunyai akar pernafasan yang dikenali sebagai akar piumatovoe. Dalam raja tersebut ialah akar piumatovoe pada spesies Sonneratia sp. Raja yang kedua ialah rajah akar pneumotofo pada spesies Avicennia sp. Dan rajah yang ketiga ialah rajah skema akar pneumotofo pada pokok bakau. Cara yang kedua ialah pada permukaan akar pneumotofo terdapat banyak liang-liang yang dinamakan lenticel. Rajah menunjukkan lenticel pada pokok paya bakau yang diambil pada tapak kajian. Ini pula ialah rajah permukaan lenticel pada akar pneumotofo yang digunakan dengan mikroskop cahaya dengan pembesaran kertas 10 kali 40. Dan cara mengatasi yang ketiga ialah fungsi dan adalah untuk membolehkan akar pokok menjalankan pertukaran gas dengan atmosfera. Ini ialah rajah lentisel yang diambil pada pokok bakau pada tapak kajian. Sekian terima kasih. Uh, sekarang uh, cikgu jemput pula Kumpulan S ya untuk membentangkan Tajuk uh, yang telah cikgu tetapkan Dijemput Isma Syamila Masalah yang dihadapi oleh uh, Tumbuhan yang hidup di sekitar Paya Bakau ialah Air laut masing menyebabkan persekitaran Luar hipertonik terhadap Saksia akar. Oleh itu Air akan meresap keluar secara osmosis Dari akar dan menyebabkan Pendihidratan Bagi mengatasi masalah ini Saksia akar Uh, tumbuhan uh, paya bakau mempunyai kandungan garam yang tinggi dan dengan itu tekanan osmosisnya juga tinggi oleh itu sel tidak mengalami plasmolisis sebaliknya air laut akan memasuki akar secara osmosis dan garam mineral berlebihan disingkirkan melalui liang hidatot di epidermis bawah daun okey di sini uh, kita dapat lihat maafkan saya Okey, di sini kita dapat lihat uh, daun pokok paya bakau dan melalui uh, pembesaran melalui mikroskop uh, ini ialah hidat liang hidatot. Okey. Sekian itu saja. Baiklah, cikgu teruskan dengan rumusan. Pelajar boleh lihat uh, di sini. Rumusan kita hari ini. Uh, masalah masalah dan ciri-ciri penyesuaian. Masalah pertama, keadaan tanah yang sentiasa bertakung air. Bila bertakung air, kita kena ingat oksigen yang terlarut dalam air sangat rendah. Ingat ya, bila pelajar bercerita tentang oksigen melibatkan air, mesti sebut perkataan terlarut. Okay. Yang kedua, uh, ini adalah bentuk ya, bentuk-bentuk uh, akar primatofo uh, yang menyebabkan boleh menggantikan semula tahap oksigen dalam air. Ini pula adalah spesies spesies uh, Avicennia sp uh, di mana kat sini kita ada akar nematofo yang kita ambil kat tapak ya. Okey. Masalah kedua uh, tahap kemasinan air, persekitaran luar yang hipertonik terhadap sub akar menyebabkan air keluar secara osmosis, maka berlakulah pendihidratan. Okay, next. Masalah ketiga, cahaya. Ya, terdedah kepada cahaya yang terik. Ya, Paya bakau di tepi pantai terdedah pada cahaya matahari yang terik, maka kadar transpirasi akan meningkat. Maka penyesuaiannya pokok bakau itu mempunyai daun yang tebal dan bersukulen. Ya, sukulen ini maksudnya ada lapisan lendir di dalam daun itu. Ya, uh, seperti yang pelajar kumpulan T buat tadi ya. ada struktur sukulen. Kita lihat di bawah mikroskop dengan keratan rentas Kita dapat lihat dengan jelas dan juga pembukaannya mempunyai kutikan tebal dan stoma yang terbenam. Stoma yang terbenam ni akan mengurangkan kadar transpirasi ya. Okey, ini adalah uh, daun yang uh, yang tebal dan sukulen. Sukulen tak nampak kat sini ya sebab sukulen tu berada di dalam. Sukulen ni maksudnya lapisan sel berlendir. Seperti pokok cactus tengok kan kalau kita uh, belah uh, daun dia uh, bukan maaf ya uh, batangnya ya. Dan ini adalah uh, struktur kerata rentas pada uh, bukan bukan rentas maaf ya sisip bahagian kutikel uh, daun pokok avicennia sp ini adalah stomata stomata yang terbenam terbenam maksudnya stomata itu tak terdedah kepada persekitaran bila terbenam dia boleh mengurangkan tahap uh, ke tahap air diserap keluar apabila angin bertiup dengan ha, kencang ya. Ini pembesaran 10 darab 40 ya. Okey, masalah keempat tanah lembut dan berlumpur. serta tiupan angin yang kuat maka akan melibatkan masalah sokongan dan masalah kelima biji benih yang jatuh akan tenggelam dan mati ya dalam tanah yang lembut dan bertakung air maka pokok bakau dia ada biji khas ya biji benih khas kita panggil biji benih viviparitin. Masuk viviparitin maksudnya biji benih ini bercambah semasa masih terlekat pada pokok induk ya kita lihat ini dia ini kat tapak kita lah ini adalah bahagian pelumung yang akan membentuk pucuk dan ni bahagian uh, akar bahagian uh, radikal ya akan bentuk akar. Okey kita lihat dengan lebih jelas, Ini dia ya. Apabila pokok ini bercambah di pokok induk ni, semasa dia bercambah, uh, proses tumbesaran akan berlaku dan proses tumbesaran berlaku di bahagian bawah. Kita tengok hujungnya lebih membesar. Dan ini akan menyebabkan bahagian bawah ni lebih berat. Maka lama kelamaan dia akan tertangga dari pokok induk dan jatuh dalam keadaan radikal ni ke bawah sebab dia berat dan tercacat dalam lumpur. Bila dia tercacat dalam lumpur, dia terus boleh membesar sebab dia sudah ada struktur daun. Semasa kita melawat tapak kita tak jumpa ya pokok uh, patuhi paritini yang sudah matang yang ada struktur daun ya. Okey. Sekarang uh, cikgu Edah satu soalan ya. Soalan ni sebenarnya cikgu ambil pada soalan SPM 2010. Soalan nombor 8 nombor 17. Okey, soalan ini soalan esei menyumbang kepada 10 markah. Jadi ingat ya, selalunya tajuk ke-7 dan ke-8 tajuk yang selalu keluar dalam soalan esei kertas 2. Soalan 8 dan 9, selalunya diguna perkataan dengan pengetahuan biologi anda. Anda terangkan, maksudnya respon terbuka. Soalan ini memberi kelebihan kepada uh, kamu untuk mendapat markah ya. Terangkan mengapa ekosistem dalam rajah di atas perlu dipelihara dan pulihara. Jadi lima, minimum lima isi untuk pelihara dan lima lagi uh, pulihara. Okey, kriteria pemarkahannya pertama sebagai pelindung pantai, biodiversity, uh, sumber ekonomi untuk kualiti air dan juga cuaca. Okey, lihat poin pertama bertindak sebagai pelindung pantai atau benteng pemecah ombak. Tujuan dia mengelakkan hakisan tanah ataupun tanah runtuh, banjir kilat, kerosakan akibat tsunami. Ada je poin ni kurung tulis P1, poin pertama. Okey, yang kedua, uh, akar bercabang yang meluas atau lumpur. Akar-akar uh, ini untuk apa? Untuk sebagai kawasan nursery kepada organisme. Sebagai tempat untuk pembiakan mencari makanan kepada fauna, haiwan akuatik, Carbon dioksida di atmosfera. Okey, uh, kira damper dengan 10. Okey, kembalikan semula kepada kawan. Ada tak dapat markah 10 per 10 kat tangan? Tengok 10 per 10. 1, 2, 3, 4. Okey. Okay, jatuh. Tanya. Uh, cikgu nak tengok ya. Ada tak pelajar dapat markah 8 ke bawah? Uh, jika ada, uh, tolong hantar skrip uh, soalan pelajar ke depan cikgu nak lihat poin mana yang pelajar tak dapat kuasai. Okey, hantar sekarang tak depan. Okey, terima kasih. Baiklah, kita sudah pun sampai ke penghujung pelajaran hari ini. Dan tentulah hari ini pembelajaran sangat memenatkan ya. Baiklah. Uh, cikgu nak pelajar bagi contoh. Sebab tadi ada poin kita ekor pelancongan kan? Ha ni. Cikgu nak pelajar bagi uh, contoh ekor pelancongan di negara kita yang melibatkan paya bakau. Ada tak? Larut matang. Larut matang tu ada apa kat situ? Kawasan migrasi burung, burung hijrah eh lagi. Ada lagi tak? Ya. Yeah? Kuala Gula. Kuala Gula ada apa Kuala Gula? Juga burung hijrah kan? okey. cikgu ucapkan terima kasih Pada pelajar hari ini dan cikgu harap apa yang kita belajar hari ini pelajar dapat ikuti dan balik rumah sila buat ulang kaji. Okay, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.